Hai semua, dalam video kali ini saya nak kongsikan cara untuk membuat sos polonis versi saya ya. Sedap dan mudah untuk dibuat. Tapi sebelum saya nak tunjukkan cara untuk membuatnya, jika anda belum subscribe channel saya, sila subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan muat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka loceng tau. Jom mulai. Apa yang diperlukan pun mudah untuk didapat di pasar raya. Apa yang anda perlukan adalah ting puri tomato. Satu ting yang 400 gram tu. Daging kisar lembu ataupun ayam. 250 gram hingga 300 gram. Itu terpulang kepada anda ya. Nak guna daging kisar lembu ataupun ayam. Dalam video kali ini saya menggunakan daging kisah ayam ya. Daun beso jika ada fresh tu lagi bagus ya. Saya guna daun beso kering ya. Bawang putih 3 ulas ataupun 2 ulas. Itu terpilihlah. Terpulang kepada anda. Bawang merah ataupun bawang holland setengah biji. Tapi dalam video kali ini saya guna bawang goreng sebab saya agak malas nak potong bawang merah ataupun bawang holland ya. Itu dalam 50 gram macam tu. Minyak jaitun secukupnya. Gula, garam dan juga pati ayam secukup rasa. Dan air secukupnya Jangan lupa tau Anda perlukan lada sulah Itu untuk rasa ya Boleh dihitungkan dengan pasta ya Masak ikut cara yang telah ditunjuk Ataupun ditulis di atas packaging ya Benda ni boleh frozen Ataupun boleh simpan di peti sejuk Jika anda nak ya Nanti saya akan tunjuk cara untuk simpan Di peti sejuk ya Jom kita mula untuk masak. Okey, pertama sekali masukkan minyak zaitun secukupnya di dalam periuk ya. Bagi dia panas sedikit, selepas dia dah panaskan, bolehlah masukkan daging kisar ayam ya. Dalam 250 gram hingga 300 gram ataupun daging kisar lembu pun tak apa ya. Itu terpulang kepada anda. Yang ni masak sehingga separuh masak sebelum kita masukkan bawang putih ataupun bawang merah. Jika anda nak guna bawang merah ataupun bawang horum yang fresh tu, masukkan semasa anda masak. Masuk bila apabila masukkan bawang putih tapi sebab saya guna bawang goreng dalam kali ini, so saya tak masukkan lah pada masa ini. Jika menggunakan bawang merah ataupun bawang holland fresh lah, anda boleh masukkan ya. Saya akan masukkan bawang putih. Saya akan potong guna itu scissors ataupun gunting masak dia. Jika tak kunting pun tak apa ya Sebab nanti memang dia akan hancur Kena Masak sehingga bau Dalam Bawang putih tu dia keluar ya Jika anda masukkan bawang merah Ataupun bawang Holland yang sudah dipotong tu Masak sehingga dia jadi transparent lah saya sengaja je nak potongkan sebenarnya tak perlu. Dia hancurkan bawang putih ya sebab dia memang akan jadi hancur lah bila bila asna masak ni. Sebab tu masukkan satu biji pun tak apa sebab saya nak bau dia. Oleh itu saya masukkan dengan cara gunting lah ataupun cara tumbuk pun tak apa. Apabila bau bau bawang putih tu sudah ada sudah naik, anda boleh masukkan satu ting sos puri tomato, ya. Anda boleh masukkan satu bahagian sos puri tomato dan juga satu bahagian air guna ting sos puri tomato, ya. Sebab nanti kita akan masak sehingga air tu dia jadi pekat memang jadi pekat sekali. Selepas itu, anda boleh masukkan daun beso ataupun daun beso kering ya, secukupnya. Yang ni untuk bagi rasa yang lebih kaya, lebih wangi ya. Tambah juga lada sulah secukupnya. Dan juga jika anda memilih untuk menggunakan bawang goreng, anda boleh masukkan bawang goreng pada waktu ini ya. Sebab bawang ini pun sudah dimasak. Oleh itu tak payahlah masuk awal-awal. Ini jika anda memilih untuk menggunakan bawang goreng lah. Dalam 50 gram macam tu ya. Jika anda menggunakan bawang holland ataupun bawang merah, anda tak perlu buat step ini ya. Sebab saya tak letak bawang merah ataupun bawang holum, saya saya masukkan pada waktu ini ya. Kacaukan. Sehingga sebati ya. Apabila semua tu sudah jadi sepati, anda dah boleh cubalah untuk rasa. Bila dah panas sikit kan, boleh cuba rasalah. Jika matu ini, anda boleh letak gula dan juga garam ataupun untuk saya kan, saya menggunakan sebok perencah masako ya. Yang ni dari Indonesia ya. Yang ni pun sudah nak habis. Saya tuangkan semua je dekat dalam ni. Yang ni untuk bagi rasa dia ya. Sebab tadi saya tak tambah apa-apa pun garam. Dalam ni. Apabila saya masak dalam kisar ya. Oleh itu saya boleh tambah lah pada masa tu ini. Ini secukup rasa ya. Gula pun tambah secukup rasa ya. Dalam satu sudu ke dua sudu. Untuk bagi dia rasa manis dan kurangkan rasa masam dalam sos tomato tu. Tapi sebenarnya dia masih masam lah. Jika dah tambah tu, rasa masam tu dia akan kurang ya. Tambah secukupnya. Selepas itu, kacau. Kedua-dua benda ni dah masak at least tiga puluh minit. Masak sehingga air tu betul-betul kering. Jika nak masak dengan lebih lama, anda boleh masak dengan lebih lama ya. Tapi kena tambah air lah apabila anda masak dengan lebih lama. Bila jadi kering ya. Saya dah masak benda ni selama 45 minit dan anda boleh nampak ya. Kuah dia sudah jadi kering ya. Agak kering ya. Jika anda nak stop, dah boleh stok dah bila dah 30 minit dah berlalu. Tapi jika anda nak masak dengan lebih lama pun sebenarnya boleh tau. Untuk rasa yang lebih sedap. Tapi kena ingatlah anda perlu tambahkan air pada masa ini jika anda nak masak dengan lebih lama lah. Sebab saya takut nanti kuah dia jadi terlalu kering sangat masa ni lah anda dah boleh stop masak jika anda rasa tu lah dah cukup masak ataupun rasa tu pun dah cukup ya yeah? anda dah boleh stop ya yeah? tapi nak rasa yang lebih sedap boleh masak dengan lebih lama lah itu terpulang kepada anda ya yeah? Okey, sos pun sudah siap saya akan tuangkan dekat kontena yang microwave safe ya yeah? Sebab jika anda nak panaskan dekat microwave pun senang sikit. Saya akan tuangkan sos saya kepada satu kontena. Untuk disimpan dekat peti sejuk. Ataupun peti sejuk beku ya. Jika anda nak sejuk beku boleh tahan 2 hingga 3 bulan. Tapi jika anda nak simpan untuk sejuk tu, bahagian peti sejuk tu hanya boleh simpan 2 hingga 3 hari ye ya, ya. Jika dah lepas tu kena buang ya. Oleh itu lagi eloklah jika anda simpan dekat peti sejuk beku ya. Boleh simpan selama 2 hingga 3 bulan ataupun lebih lama. Sebab dia akan tahan lama dan tak cepat rosak. Tunggu sos tu betul-betul sejuk sebelum anda masukkan ke peti sejuk ya. Sebab nanti takut peti sejuk tu rosak tau. Anda boleh nampak ya. Lazat. Wangi. Dan memang membuka selera lah. Anda boleh tuangkan dekat spaghetti ataupun pasta anda. Dan boleh makan begitu saja ya. Sedap tau. Nanti saya akan tunjuk cara untuk nak proses benda frozen. Ini merupakan batch yang saya buat sebelum ini. Dan benda ni pun sudah betul-betul sejuk beku ya. Saya sudah letak dekat peti sejuk. Dan anda boleh nampak ya. Memang sejuk beku. Anda boleh panaskan guna microwave. Ataupun guna dapur gas je. Saya akan tunjukkan cara untuk memanaskan menggunakan dapur gas je. Untuk benda frozen ni. Untuk masakkan sos bolognese frozen. Anda perlu masukkan nian jaitun sedikit je tak perlu banyak dan juga benda yang saya sudah frozen tadi ataupun sos bolognese yang saya sudah frozen ataupun sudah sejuk beku tadi masak sehingga sos tu betul-betul jadi panas sebab saya masuk ke sini terus apabila dalam keadaan frozen ya masak sehingga dia jadi betul-betul panas Kacau-kacau ya Jika anda guna microwave tu Panaskan selama 5 hingga 6 minit lah Ataupun ikut microwave anda ya Anda boleh nampak ya Yang tu pun sudah lepas beberapa minit 1 hingga 2 minit Dan kuat tu pun sudah jadi Lembut balik Ataupun jadi liquid balik lah bila dah masak tu anda pun boleh tuangkan dekat pasta kegemaran anda ya. Yang ni merupakan pasta yang saya baru siap masak tadi. Saya akan tuangkan pasta ataupun sos bolognese tu dekat pasta saya ya. Tuangkan semua dekat itu tengkar sama sos dia tengkar pasta saya. Pasta tu tidak disarankan untuk frozen lah. Masak ikut cara yang telah disediakan ataupun ditunjukkan di atas packaging ya. Anda dah boleh kacau dan makan pasta ni. Masak sehingga pet... lazat dan wangi. Walaupun di pun. Dan jika anda memang orang yang sibuk, anda boleh buat batch besar, besar ya. Dan juga produkkan sebahagian bila nak masak tadi ataupun malas nak masak kan. Anda boleh masak dengan benda frozen ataupun pasta sos pasta bolognese yang sudah siap masak ya. Sebelum tu dalam bahagian frozen anda perlu ambil pasta frozen ataupun sos pasta frozen tu masuk dekat microwave, masak mi dan dah siap. Tak boleh makan dah. Senang dan lazat untuk dimakan. Pemuda saja yang tahu buat tau. Okey, ini sahaja dalam video ini. Jika anda suka video ini, boleh bagi like untuk video ini dan kongsikan video saya kepada rakan-rakan anda kalau ke anda jika anda rasa berguna ya. jangan lupa untuk bagi like untuk video ni. Dan jangan lupa untuk subscribe channel saya tau. Untuk video-video yang saya akan muat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa untuk buka loceng. Supaya anda boleh dapat video-video yang saya memuat naik pada masa saya memuat naik ya. Jumpa anda di video yang seterusnya